WhatsApp everybody, Shubha Kishore Limbu, all of us in Dapa. Ani aile hamile dios gureko chasok tangnam mal dadai chhau sathi haru sabai bela bhayeko ta aba aru bhir chai uta gare bhero hola hai ta eta hami pachadi chhan Akshayango eta Amar Tamang aru pani chhan aru chai agi mero sathi haru chai agi dudhe pugisake chha ani aba hami dios ready huda jan bhayeko ready huda jan bhayeko aba timi bhero hola Vlog, Oh my God, who is this beautiful girl? Savita. Mereka guru. Soyang. Oh, babre. Kisah. Mereka kisah. Ekdam babal. Kau sudah lihat satu. Ekdam babal. Kebun. Kau bau jauh ni. Kisah apa yang ada? Lakas. Lang. Sang ma guru. Riju. Ada yang sokong sih. Bidiak ma. Aku sudah ni berang. Nah, aku pilih. Oh my God! Who is this beautiful girl? I mean, because she's saying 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 Mereka sahaja orang di audition. Nak tu pulang bagai nada. Video mana bagai? My God, ni ada, ni ada si. Bagai ni ada. Here we have gorgeous, gorgeous. Tiger Alimu. Ya, usko bayi ni Iksa. Ani amlo bayi ya. Kau di rakul. Oh, tolak kau kau tu bayi. Eh, tahun pasai lalu. Oh, ni sah. Ebu. Andi. Oh my God, siapa? Tolak kau. Tolak kau kau nanti. Ada network ni mana resi? Angel ni. Oh, kita boleh film lah. Anda cakap ini pola pola ke satu ribu dolar semua itu orang ini lagi rasa sonda. Eh, di sana banyak mana tahu. La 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 la. Who is this girl? I'm there to see some. Who is this beautiful girl? Guys, what are we standing here today? Mitu, amli ni. Ini video ni mana? Ini dah ada video ni. Amli pula pula sahaja. Ani, eh, lak. Apa kita lawan?
Kan ini install lalu itu teman dari apa sih? Muncul muncul cakap leh hangin jadi yang utama. Oh my god! We have gorgeous Sunday. Kuwe aina? Hah? Kuwe aina? Aja mulai dari saat dari beli aja sih, aina. Aku yang mulai. Eh jana Ramri, bisu sunder. Eh Ramri, lagi mana pun yang sih? Gorgeous lah, lagi mana pun yang sih mulai. Tapi yang kau setengah ngetol gitu, kita udah lagi mana pun yang sih. Yang ground dunia mah, oh wow, wow, kostum ramu. Ya, gua kalah. Anu sah dari tahu. Sempurna volunteer bayar ruka yang nunca. Volunteer bayar juga istilah saya ikhlas sempurna kau ganti nunca kau agro karena sanju. Hai. Ini tahu ni kulit kau baru kita dance. Ini seman jadi bokap bokap belang desa tu. Ini sambil bokap je bokap lah. Hamu, guys, jadi mau jaga di sana tu. Birta Mudbara. Hamil guys, kalau mau lihat orang di sini. Birta Mudbara Palu ni Ram Tiak, Ram. We have gorgeous. Kami jangan uncap. Yo, dosen pergi raya ko install number 6 mah. Excel developer. We have gorgeous. Sonya, Sonya, all the way from Chhama. Yeah, kami ke satu ulang tahun. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Sampar ke kiri dino na. Birta Mudbara Palu ni Ram. We have hands up home. Kami uncap. Ulang tahun. Sorok sista. Kita guru, istol nomor 6. Sampai ke garis dino mana baik kosa, sampai ke garis dino mana. Very good. Orang cepat weh bang. Oh, we have handsome Hong. Ramai lagi hari ini. Hamro caprung ko, pelang ko, dehre lamu step saru unsa. Yo dehre step saru le. Hamila ini perdasan garis jadah kiri, samai lina saksa. Rasamai lagi matiyo nazar garis. यार ले आपने प्रदर्शन करी दिनों नकलाई मो आग्रह करना चाहन्छु रो मिलन के लांग समो तेरी अवस्था मा रही दिनों नकलाई मो मैं चाहूँ दो मिशो पुरुषी ने देखा फोटोग्राफर में शेष निशेता ऑल द वे फ्रॉम संगम चौक बबाल बबाल फोटो की दिनों वाले कौशल भाई कीमा फोटो की दिनों वाले Hello, Dada. Bana lah, Chico, bana. Kya bana? Tama itu mah thula fan awa, ya? Thank you so much. Bapani, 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 fan. Bila, bani kore. Mere naam chya Pooja Tama. Malin, kya kore? Mere naam kya bani? Zika, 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 Zika. Mere naam kya bani? Elisa, Elisa, Elisa. Yo, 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 kato rega? Samuel. Bye, bye, love. Okay, Allah, Allah. Aami yao ekra wana, nipani yunsa yanyi ra. Mikcho. मिल जाता मिल जाता क्या ना मैं बीच में गोरा आई था मिल लेना हमरे भाई रोए था पोसारी बड़ा हीरो है सुना नहीं भाई टुल टुल ठीक से ला यो सम्मान पत्र खादर पत्र हस्तांतरण गर्दीनों नकलागी आज का प्रमुख अतिथि माननीय एलपी सावा लिंबू जुलाई यो खादर पत्र हिमाली याक्तुम केलांग समूहलाई हस्तान्तरण गरिदिनु हुनका लागि म आजका प्रमुख अतिथिज्यूलाई हार्दिक आग्रह गर्न चाहन्छु र सम्पूर्णलाई ताली बजाएर उहाँलाई स्वागत सम्मान जनाइदिनु हुनका लागि पनि म उहाँलाई पनि यस स्टेजमा कस्तो भइरहेछ कस्तो भइरहेछ काली कस्तो भइरहेछ एकदम रमाइलो अनि कहाँ हिँडेको अब भन त बोलेकी दे उहाँलाई यो सानो मायाको झिनोको व्यवस्था गरिएको छ हस्त बहादुर भने खाएको छु हाम्रो राम्रो राम्रो बहिनीहरू पनि म देखाइदिन्छु यस स्टेज मैले हाम्रो गोर्जियस बहिनीहरूलाई अगाडि दिइसकेको छु राम्रो खिच्दिनु है कि सबै एकदम हमने यह बायर ओह माय गॉड व्हो इज दिस ब्यूटीफुल गर्ल
Mandai. Belowi. Ani kisah. Kostu kostu anu apa ida ya kostu apa lagi? Sasa tangga. Ekdom ramai loh belowi. Kostu apa ya? Ekdom ramai loh. Wow. Apa lagi? Dhaka mah. Cerak kostu janda kiri. Oh my god. Okay. I'm Sangha. Beautiful, beautiful man. Cheer up, buddy. Bed boy, say something. Agari, agari. Oh, Amro. Sanjay. Amro. Iliang. Maga. Chetra. Go. Most beautiful. Go. Actually, I want you to. Hey, what's up? Hey, buddy. I'm. Tui chong, suruh mah aku, kamu berdua asimro, amro ya, amro honey day lah mulai dari saya semua agari, amro honey. Bote, bote, karam bote ya wanda susu. Fixer, ekdom. Oh, lagi tak? Amro, dari sini. Amro day aru, dari saya semua ini. Mana? Atau aku suri aru, nak, nak, nak. Baiklah. I'm also doing it. I'm also doing it. I'm going to show you the direction. Rahul, Rahul, Malin, where is he now? He had him to take off. I'm here. Lagani kota, nanti dekhi dulu. Lagi, saya sungguh bagus. Kami apa blog mana? Bukan sahun ni, lal lekar perik ini sahun. Sahun perik mana kira hancur tapi yang benar hancur. Mulak sudah bela hancur lagi. Kian lagi? Hah? Kian? Yang benar? Kian tuan. Kian lagi. Yang benar? Yang benar? Yang jauh. Yo, masuk. Anda dari sate ribu di saya semua ada sasak kongama. Lalu kau ikut sih. Just, amlo priye, dazu, sanamsang, sanamsang. Ogari, anda dari saya semua. Kamuan tera amlo tinggi bagus aja. Kamuan le amlo tinggi bagus. Anda lagi dari saya semua. Kamuan tera, saya itu kau notisi kau bagus aja. Notisi kau. Kamuan lagi dari saya semua. Notisi kau. Kau tu ada sahaja ni atau? Okay. Apa kami? Kita ni pun tengah nak kiki udah sahaja. Kiki udah. Oh, sorry sorry. Udah. Okay. Apa sahaja ni? Ia, kau siapa sahaja? Siapa sahaja? Hahaha. Hahaha. Isu tu ni lah. Apa ni? Isu tak boleh ni macam ni. Amro, lalu, lalu macam ni. Atau itu yang lagi nang je. Anu gurjus sister le. Ni gurjus sorry, biar nak nang bakal je. Hello. Apa dia bilang lagi? Kalau silang sak makin ni, makin ni. Silang sak mana tuan ni sebaik tiap lepas. Hey, tiga sa. Ah, ini tak lagi mana tak? Agari, agari lagi mana tak? Isteri edu mana sahabat kita? Woi. Kita kita boleh gigi oke deh, kita semua install lagi, karena kita boleh buat lagi mana. Kita boleh pencet, sambil jangan dengan sahaja. Hei, mana? Tua, kita boleh sedaya mil.
We have handsome Hong, Maisawa all the way from Kreatok. So, mir name so Lidong tarfa tesro hune Roshan Bega tesari Lidong tarfa dosro hune Ashutosh Rai. Oh my god, Lidong tarfa ko pratham athawa vijeta Vikram Yonghang 87 ward number 7 ka ma Roshan Bega Ashutosh Rai ra Vikram Yonghang lai yaha samparka gardinaka lai ma agrah garna chahanchu tesari Patlung tarfa तृतीय हुने सुरेश लिम्बू जसले 35.2 हानेको छ द्वितीय हुने दिनेश हाङ लिम्बू जसले 38.2 हानेको छ भने प्रथम हुने कुशल माननीय एलपी सावा लिम्बू जुलाई मैले आफ्नो प्रिय दिदी मञ्चमा राखी दिनुका लागि म हार्दिक आग्रह चाहन्छु आजका प्रमुख अतिथि संघीय सांसद माननीय एलपी सावा लिम्बू जी गोजेस Insta, We have gorgeous, gorgeous ladies. Oh, you guys are listening. Nagar Palika Pramukh. Beri datunsa, please. Technical support ka bhaiharu. Inki sir ko ramro hos. Stage ma ki bhai. Ramro sahayata hos. Microphone uplabdha garaidinu hola. तपाईहरु के आइ दिएको भन्दिन देख्छु रे कहाँ आइ दिएको भन्दिन देख्छु रे कहाँ आउनु भएको तपाईहरु कस्तो भयो यसो दाजु तिनी गाईका तपाईहरु बीचमा आउनुहुन्छ यो हाम्रो फ्री यो ब्लक Thank you so much. Photo boleh pandu unjai dah. Bye bye. Oh my god. Oi, ami oi, amare. La phone bokta esin. Ha? La phone bokta sora gese gari. Finally kisar le sar hela bhet bhayo. भेट्नु गएको छ हैन अनि सरहरुसँग कुरा गरेर अब फर्किने हुन्छ अनि मिसिसको सर भेटिसकेको छ हैन अब यहाँ गोबर प्रोग्राम हुन्छ हाम्रो यहाँ हेर्नु यस्तै छ नजारा दाइस त छैन त खेलिदार म अस्ति 15 सय हालेर अब सबैजना घर जान थाल्छ है पिचानु मैले नाच्ने हैन भिडियो कल गरे के गर्नु बिचा हाम्रो Mama bisa sini boleh saya. Coba lah ya, bisa untuk nama itu.
Oh my god! Oh my god! La la la, damn it! Tumbling! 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 Oh my god. What's the matter with us? Wow. Okay.
Lala. My second. Ini tahan nanti,
घर देख्दैन त होला त नि ओ घर लागेको नम्बर अब नमस्ते होला सबै साथीहरु घर गइसे त एउटा चाहिँ एउटा जानु नि ए हुन्छ साथी आज उले सकि सकि होला साथी अगाडि फेरि बाहिर देखिसके अनि त भेट्नु भएको साथीलाई अनि साथी आउँछ नि बाहिर अक्सा अक्सा रहेछ नि नाच्नको लागि भन्नालाई भन्नुपर्छ नि मलाई नाच्ने त्यही त देखाउने हो क्या यस्तो मान्छे जति बा देखाउने हो नि अब हामी आउँछौँ अहिले ओ माइ गड कस्तो ब्युटिफुल अरे होइन ओ माइ गड कस्तो ब्युटिफुल कस्तो राम्रो हो रे किन आएको त उता हुँदैन कस्तो राम्रो पछाडि पछाडि वाओ ब्युटिफुल सबैजनाले मेरो च्यानललाई सब्सक्राइब गरिदिनु होला लाइक गरिदिनु होला कमेन्ट गरिदिनु होला किनकि हामी घर जाँदैछौँ अब नेक्स्ट ब्लगमा धेरै आउँदा है त